6 bilion dibazirkan. Begitu saja. Tahun lepas kerajaan umumkan nak baiki sekolah daif 140 lebih sebanyak 1.6 bilion. Bermakna dengan 6 bilion ini 555 sekolah daif boleh dibaiki. Itu yang mudah nak gambarkan kalau orang tak faham-faham bilion ni. Tapi mereka tak ada rasa bersalah. Ini soal pertahanan. Tahun lepas kapal Petronas West Capella nak gerudi minyak di perairan Malaysia. Apa jadi? Kapal daripada China datang. Apa kita terpaksa buat? Terpaksa kapal Amerika dan Australia datang supaya kapal China keluar. Bayangkan, mana kapal kita? Mana maruah kita? Sampai bila? Kita bukan minta berperang, tetapi ada kata-kata yang mengatakan pertahanan terbaik kita nak mencegah perang ialah dengan persiapan yang paling lengkap. Nak lengkap macam mana kalau kapal-kapal kita tak siap, saudara-saudara? Jadi bagi saya, enough is enough.